Sila Bras. Terima kasih kepada Yang Di-Ketua kerana memberi peluang kepada saya untuk berbahas berkenaan dengan perbelanjaan Persekutuan 2019. Saya memang tahu tentang kekangan yang dihadapi oleh pihak kerajaan kerana keadaan kewangan yang hutan mencangkaui lebih 1 trilion menyebabkan kerajaan terpaksa membuat satu pelanjawan dalam keadaan yang amat susah. Syabas kepada pihak kerajaan kerana telah membentangkan satu belanjawan yang baik. Sungguh pun ada beberapa perkara yang juga saya ingin bangkitkan supaya perbelanjawan ini akan dapat diperbaiki dengan lebih baik lagi. Saya tiga perkara yang ingin saya bawa dalam perbahasan saya ini. Yang pertama yang telah pun Tanjung Balim bangkitkan iaitu tentang cukai keuntungan harta tanah. Pihak kerajaan telah pun bercadang untuk mengenakan cukai keuntungan tanah bagi hartanah yang dijual selepas 5 tahun daripada tarikh pemerolehan. Dan untuk individu dan rakyat Malaysia dikenakan 5% cukai atas keuntungan, dan bagi syarikat dan mereka yang bukan warga negara dikenakan cukai 10%. Cukai, matlamat cukai keuntungan hartanah ni asalnya ialah untuk mengelak daripada spekulasi harga hartanah. Sebab itu ia tidak ada cukai yang dikenakan selepas 5 tahun pemerolehan harta tersebut. Dengan tidak menetapkan satu tempoh sebelum cukai cukai keuntungan harta tanah dikenakan, ia sudah merupakan satu lagi lapisan cukai. Wang yang digunakan oleh seseorang pembeli itu untuk membeli sesuatu hartanah ini telah dicukai oleh pihak kerajaan sebelum pembelian tanah atau hartanah tersebut melalui cukai pendapatan. Kerajaan juga telah mengenakan cukai stem semasa hartanah dipindah milik. Dengan tidak menetapkan tempoh masa sesuatu hartanah diperolehi, hartanah keluarga yang sudah berpuluh tahun diperolehi pun akan dikenakan CKHT. Sungguh pun ia tidak mendatangkan keuntungan kepada keluarga tersebut. Harga hartanah telah naik kerana nilai wan telah turun dengan peralihan zaman. Katakan kalau 50 tahun yang lepas kita menggunakan RM10,000 kita dapat membina sebuah rumah kediaman yang selesa. Tetapi rumah yang sama mungkin memerlukan RM300,000 untuk dibina hari ini. Dan harga yang diperolehi oleh keluarga 50 tahun yang lepas dengan harga RM10,000 sahaja, sekarang dijual dengan RM300,000 akan juga dikenakan 5%. Mereka yang berhijrah daripada kampung ke bandar, mereka hanya tukar rumah sahaja atau tempat kediaman. Kalau mereka menjual rumah kediaman keluarga yang telah lama diperolehi, mereka juga akan dikenakan cukai tersebut. Bagi saya, ini bukan, pada hemat saya, ini bukan niat kerajaan untuk mengenakan cukai ke atas mereka yang tidak mengaut keuntungan. Oleh demikian, saya berharap kerajaan akan mengkaji semula peruntukan untuk dikenakan cukai keuntungan tanah selepas 5 tahun hartanah tersebut diperolehi. Tuan Di Balik Yang Di-Pertua, kita tahu sekarang ini memang ada hartanah, rumah, kedai yang tidak terjual. Orang kata overhang. Sebenarnya cukai keuntungan CKHT tambahan ini tidak akan menggelakkan
jual beli hartanah. Sebaliknya, saya cadangkan kepada kerajaan CKHT ialah membendung spekulasi. Sekarang adalah masanya untuk menggalakkan mereka yang ada dana tunai yang lebihan untuk masuk ke pasaran, dan sedikit spekulasi hartanah pada masa kini merupakan sesuatu yang sihat. Perkara kedua yang ingin saya bangkitkan, Tuan Timbalan Yang Petua, ialah penurunan peruntukan yang mendadak untuk Kementerian Industri Utama. Saya terperanjat bahawa penurunan untuk penurunan peruntukan untuk kementerian ini turun sebanyak 46% daripada 938 juta 420,700 dalam tahun 2018 ini kepada 506 juta 463,800 sahaja. Tuan Timbalan Yang Petua, sektor komoditi adalah amat penting dalam ekonomi negara. Nilai KDNK komoditi negara adalah 90.7 bilion untuk tahun 2017 dan disasarkan 19.6.3 bilion ini 2018, dan kerajaan mensasarkan ia naik kepada 140.1 bilion. Nilai ekspor komoditi adalah 140 bilion untuk tahun 2017, dan kerajaan juga mensasarkan supaya ekspor komoditi juga naik. Oleh yang demikian, saya amat terperanjat dengan penurunan peruntukan yang mendadak ini. Jika kita bandingkan dengan peruntukan pada tahun 2015, ia telah menurun mendadak sebanyak 68%, iaitu daripada 1.577 bilion dalam tahun 2015 kepada 506 juta yang saya nyatakan tadi, iaitu satu penurunan lebih daripada 1 bilion ringgit. Bagaimanakah kita hendak menaikkan nilai KDNK sektor komoditi daripada 90.7 bilion kepada 140 bilion untuk tahun 2019 kalau kita menurunkan peruntukan yang begitu banyak kepada kementerian ini? Kementerian ini melibatkan golongan pendapatan bawahan yang amat ramai. 550,000 pekebun kecil kelapa sawit dan 450,000 pekebun kecil, dan juga ramai lagi, ribuan lagi pekebun-pekebun kecil koko, lada dan kenaf adalah di bawah jagaan kementerian ini. Saya memohon kepada kerajaan untuk pertama mengembalikan wang tanam semula kepada semua pekebun-pekebun kecil. Kerajaan telah mengenakan ses dan lain-lain cukai atas getah dan kelapa sawit. Wang ini haruslah diberi balik kepada pekebun-pekebun kecil kerana ses dan cukai ini merupakan satu simpanan yang kerajaan yang diberikan kepada kerajaan untuk disimpan dan dipulangkan kepada mereka apabila mereka memerlukannya untuk menanam semula pokok getah dan juga kelapa sawit. Kerajaan telah mengambil langkah yang baik untuk memulangkan sebanyak 37 bilion untuk kutipan GST dan cukai lain yang perlu dibayar balik kepada rakyat yang telah digunakan oleh kerajaan yang lepas. Ini merupakan satu tindakan yang patut kerana ini wang rakyat. Begitu jugalah wang tanaman semula ini merupakan wang rakyat, dan kerajaan haruslah juga memberi peruntukan supaya wang tanaman semula ini diberikan balik kepada pekebun-pekebun kecil. Di bawah rancangan Malaysia ke-10 iaitu tahun 2011 hingga 2015 telah diperuntukkan 1 bilion untuk peruntukan untuk menanam semula, iaitu pada purata 200
juta setahun. Di bawah dalam tahun 2017, Kerajaan Barisan Nasional telah menurunkan 30 juta sahaja, iaitu penurunan sebanyak 85%. Saya telah membuat bantahan keras dalam dewan ini, dan pada 18 Mei 2017 semasa sambutan 100 tahun penanaman kelapa sawit secara komersial, mantan Perdana Menteri telah mengumumkan peruntukan sebanyak 510 juta untuk menanam semula ataupun untuk tanaman baru kelapa sawit. Saya nak tanya, ada ke manakah peruntukan atau wang sebanyak 510 juta ini yang telah diumumkan oleh mantan Perdana Menteri, atau ia satu pengumuman yang kosong sahaja? Saya merayu kepada pihak kerajaan supaya memperuntukkan sekurang-kurangnya 200 juta setahun untuk tanaman semula. Memandangkan tahun 2017-2018 tidak nampak ada peruntukan penanaman semula, saya mohon kepada kerajaan untuk tahun 2019 memperuntukkan 600 juta untuk penanaman semula, kerana ramai antara pekebun-pekebun kecil yang telah pun memohon untuk tanaman semula yang telah lulus tetapi tidak diberikan wang tersebut dapat diberikan dengan segera. Tuan Timbalan Yang Dipertua, saya pun dalam bajet ini saya nampak bahawa bantuan musim tengkunjuh kepada pekebun kecil dan penurut getah sebanyak 261 juta untuk tahun 2018 tidak lagi diperuntukkan untuk tahun 2019. Semasa harga kelapa sawit dan getah begitu rendah sekali, adalah penting pihak kerajaan mengambil inisiatif untuk memberi peruntukan yang lebih, bukan memangsukan peruntukan sedemikian, supaya rakyat jelata yang termiskin dapat dibela. Timbalan Yang Dipertua, saya pun merayu kepada pihak kerajaan mengambil tindakan segera untuk mempulihkan harga kelapa sawit dan getah pulih kepada tahap yang lebih tinggi. Daripada jawapan parlimen yang saya pernah terima, dikatakan pihak Indonesia dan Thailand telah mengingkari perjanjian tripartit yang telah ditandatangani oleh Malaysia, Indonesia dan Thailand, hinggakan harga getah turun menjunam. Saya berharap satu muafakat dapat dicapai dengan segera supaya harga getah dapat pulih ke satu tahap yang sedang siap mengeluarkan lebih kurang 87% daripada keseluruhan pengeluaran kelapa sawit di dunia. Kedua-dua pihak haruslah duduk semeja berbincang bagaimana menetapkan satu harga yang munasabah dan menguntungkan bagi kedua-dua pihak. Tindakan ini perlu disegerakan agar rakyat tidak terus menderita dengan harga kelapa sawit yang amat rendah pada masa ini. Akhir sekali, perkara ketiga, saya berharap dalam penyelenggaraan semua aset-aset dan juga perkhidmatan yang diberikan kepada rakyat, ia dapat diteruskan supaya tidak timbulnya gambaran buruk terhadap kerajaan baru. Saya telah timbulkan isu tentang balai polis bergerak di Cangkak Kuring di kawasan saya yang tidak beroperasi kerana tidak ada peralatan asas seperti kerusi, meja, papan tanda, tempat tidur dan lain-lain, hingga kami paksa mendapat meminta. Saya terangkan bahawa tindakan sebegini tidak boleh dibenarkan kerana ia mencemar nama baik pihak polis. Sampai hari ini saya belum lagi menerima jawapan bagaimana kerajaan nak selesaikan isu balai polis bergerak di Cangkak Kuring yang masih belum beroperasi lagi. Saya harap dapat mendapat jawapan segera kerana perkara yang kecil ini haruslah disegerakan, selesaikan dengan segera supaya nama baik kerajaan baru dapat dilindungi.
saya juga ingin lain-lain perkara kecil yang yang saya telah difahamkan 3 unit penghawa dingin di klinik kesihatan Pangkor dan 2 unit penghawa dingin di Pejabat Kesihatan Daerah Manjung sudah sekian lama rosak tetapi tidak dapat dibaiki kerana tidak dikatakan tidak ada peruntukan. Begitu juga di klinik kesihatan Setiawan tidak ada ambulans, setiap klinik mesti ada satu ambulans. Begitu juga setiap ambulans mesti ada 2 orang pembantu untuk bergilir-gilir kerana ambulans ini standby 24 jam. Dan saya diberitahu bahawa 4 pemandu ambulans, iaitu satu seorang di klinik kesihatan Pantai Remis, seorang di klinik kesihatan Air Tawar dan 2 orang di pemandu di Pejabat Kesihatan Daerah Manjung sudah pun bersara tetapi tak ada pemandu yang menggantikan mereka. Begitu juga 2 lagi pemandu yang akan bersara tahun depan daripada klinik kesihatan Setiawan tetapi tidak ada pengganti kepada mereka. Saya bagi contoh-contoh ini, memang perkara ini agak kecil tetapi kalau tidak diselenggarakan, tidak diambil berat rakyat yang mempunyai, yang memerlukan perkhidmatan mereka ini akan mendapat satu gambaran yang buruk terhadap kerajaan. Begitu juga contoh yang akhir sekali yang saya ingin bangkit dalam dewan ini ialah pejabat JKR Manjung. Setiap kali minta duit sedikit pun untuk penyelenggaraan lampu-lampu jalan pun dikatakan tidak dapat dibuat kerana tidak ada peruntukan. Membandangkan perkara-perkara ini merupakan perkara akhir, saya berharap dalam dalam peruntukan untuk penyelenggaraan perkara-perkara yang asas ini, kerajaan mesti pastikan bahawa wang yang mencukupi diedarkan kepada semua jabatan supaya perkara-perkara yang memerlukan penyelenggaraan harian ini dapat berjalan dengan lancar. Sila, Bulong. Habis. Terima kasih Dato' Timbalang, Tuan Timbalang yang dipertua. Saya mohon menyokong dengan di sini masalah ini akan diselesaikan.